kategori pelakon pembantu lelaki popular 88. Mereka yang dicalonkan ialah Azman Abu Hassan menerusi filem Dendang Remaja terbitan Five Star. Isma Ali filem Kembar Siam terbitan SB Production. Kawan-kawan, cakap jalan je. Ha, inilah cara kita jalan. Latif Ibrahim filem Ragam Pemandu terbitan Solid Go. Rizwan Hashim filem Antara Dua Hati terbitan RJ Film. Dan Saleh Yaakob filem Perawan Malam terbitan Pansha Film. Mal, aku dah balik. Aku dah balik. Sebab apa kau bawa ni? Ha? Hari ni aku tak pokok. Besok atas gunung. Alah, aku takut. Dengan itu, diminta dipersilakan hadir ke pentas Seniwati Azian Pirdawati dan Jamilo Hayat untuk mengumumkan pemenangnya. Anugerah bagi pelakon pembantu lelaki popular, pemenang anugerah ini menerima sebuah piala dan wang tunai sebanyak RM1,500. Pemenangnya ialah Rizwan Hasan dengan membuahi undi sebanyak 72,871. Saya cukup gembira dapat berada di sini dan seterusnya memenangi award ini. Ini adalah kali pertama bagi saya. Jadi tak dapatlah saya nak cakapkan betapa gembiranya saya.